Kami ingin memperkenalkan kepada anda gergaji tangan SK5 teknologi Jepun, produk yang sangat diperlukan untuk setiap rumah. Mata gergaji direka bentuk dengan logam SK5 tahan karat dan boleh menahan suhu tinggi untuk menggergaji dahan pokok, gergaji paip air, gergaji kayu, gergaji konkrit, gergaji logam dalam sekelip mata tanpa membuang banyak usaha. Benar-benar selamat untuk pengguna, jadi ia adalah produk terlaris di pasaran hari ini. Struktur mata gergaji direka bentuk secara optimum untuk dapat memotong keharapan, membalikkan dan menembusi pada kelajuan tinggi, dengan daya pemotongan yang kuat untuk membantu anda menakuti batang pokok yang besar dan keras tanpa banyak usaha. Pemegang plastik berkualiti tinggi direka untuk memegang tapak tangan anda dengan sangat kuat, tanpa bimbang tergelincir apabila digunakan. Cepat klik butang beli sekarang untuk mendapatkan diskaun 50% dan penghantaran percuma ke seluruh negara.